Malaysia kaya dengan khazanah warisan yang tidak ternilai. Warisan, sama ada warisan ketara atau tidak ketara, memancarkan imej dan identiti negara. Keperluan untuk terus menjaga dan memelihara adalah satu kemestian. Bagi memulihara, memelihara, melindungi dan mempromosikan khazanah warisan negara, Jabatan Warisan Negara telah ditubuhkan pada 1 hari bulan Mac 2006. Peranan ini termaktub dalam Akta Warisan Kebangsaan 2005. Berdasarkan akta, jabatan melaksanakan penyelidikan arkeologi, konservasi bangunan dan monumen. Warisan tidak ketara termasuklah seni persembahan, permainan tradisi serta makanan warisan dan warisan semula jadi. Pengiktirafan warisan dan warisan kebangsaan merupakan aspek penting bagi melindungi warisan negara. Mana-mana butiran warisan boleh diiktiraf sebagai warisan kebangsaan setelah diluluskan oleh menteri. Warisan orang hidup atau living treasure juga merupakan penyambung warisan yang turut disenaraikan di dalam warisan kebangsaan. Banyak bangunan warisan yang telah dibaik pulih dan ada yang dijadikan galeri warisan kepada orang ramai. Pengiktirafan antarabangsa bagi warisan Malaysia juga diusahakan oleh Jabatan Warisan Negara. UNESCO telah mengiktiraf Taman Negara Kinabalu, Taman Negara Mulu, Bandar Melaka dan Georgetown serta Lembah Lenggong sebagai tapak warisan dunia. Mak Yong juga diiktiraf sebagai warisan dunia. Empat lagi warisan kebudayaan Malaysia disenaraikan di dalam Memory of the World. Kefahaman dan kesedaran warisan dilaksanakan melalui program-program bengkel pengembangan, bengkel pemuliharaan bangunan, jejak warisan, persidangan dan seminar antarabangsa. Warisan kita yang telah diperturunkan oleh nenek moyang membentuk jati diri warga Malaysia. Marilah kita bersama-sama melindungi warisan yang tiada gantinya untuk diwariskan kepada generasi akan datang.